بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين أشهد أن لا إله إلا الله wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli ala sayidina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma Alhamdulillah sama-sama kita panjatkan rasa penuh kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Allah. Dialah Tuhan kita semua. Dialah Tuhan yang memiliki segala sifat-sifat kesempurnaan. Hanya padanya lah saja tempat kita memberikan segala ketaatan dan kepatuhan. Selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang ummi. Nabi yang telah menunjukkan kepada manusia jalan yang terang benderang. Yaitu dengan mengikut ajaran Al-Quran dan Sunnah. Sesiapa yang mengikutinya, maka dia akan melihat balasannya yang baik di akhirat nanti. Sesiapa yang mengingkarinya, maka dia akan melihat balasan yang cukup menakutkan di akhirat nanti. Muslimin dan muslimat yang saya kasih sekalian. Hari ini hari Jumaat 21 hari bulan 11 2025. Kita meneruskan lagi bicara kita dalam mentadaburkan ayat-ayat suci Al-Quranul Karim. Pada pagi ini kita sampai kepada ayat yang ke-48 dari surah Az-Zumar. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "A'udzu billahi rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa badalahum sayyi'atu ma kasabu." wa haqa ma kanu bihi yastahzi'un sadaqallahu alazim dan sudah tentu akan nyata kepada mereka keburukan perkara-perkara yang mereka telah usahakan dan mereka akan diliputi oleh azab yang mereka telah ejek-ejekkan itu dahulu. Muslimin dan muslimat yang saya kasih sekalian. Ayat 48 dari surah Az-Zumar ini adalah kesinambungan dan penerusan daripada ayat 47 yang kita bincangkan kemarin. Kemarin ketika kita membicarakan ayat yang ke-47 dari surah az-zumar kita telah diberitahu oleh Allah bagaimana dahsyatnya azab api neraka Allah taala dan ketika manusia-manusia durhaka melihat azab Allah kata Allah kalau mereka itu mempunyai harta yang sangat banyak di dunia ini dan mereka nak tebus diri mereka daripada dicampak dalam api neraka itu Allah kata aku tidak akan terima tebusan itu walaupun ditambah lagi ditambah lagi hartanya di dunia untuk diberikan kepada aku sebagai tebusan agar dia tidak dicampakkan ke dalam api neraka. Ketika itu Allah kata sudah tidak berguna lagi harta mereka pada ketika itu mereka melihat azab Allah yang tidak pernah terlintas di hati mereka pada fikiran mereka akan azab yang sebegitu dahsyat. Itulah keadaan ahli neraka nanti. Dulu di atas dunia ini, ketika diberitahu kepada mereka khabar-khabar yang menakutkan ini, mereka tak ambil pusing mereka tak ambil perhatian bahkan seluruh kehidupan mereka fikiran mereka ditumpukan untuk mengumpulkan harta dunia ketika mengumpul harta dunia itu tak ingat akhirat orang itu ditipunya orang itu difitnahnya berbagai-bagai kejahatan dilakukan diterimanya rasuah dia ambil harta dengan jalan penipuan difitnahnya orang itu dibunuhnya orang ini dijatuhkan orang itu dipijak orang ini berbagai-bagai jenayah dilakukan demi untuk mengumpul harta dunia demi untuk mengumpul kekuasaan di dunia agar dipuji dipuja oleh orang disokong oleh orang Berbagai-bagai kejahatan dilakukan Setelah harta dunia itu didapati Oleh kerana tidak dibimbing oleh wahyu Maka harta dunia yang sudah bertompok-tompok itu Digunakan pula untuk memuaskan hawa nafsu Minum arak Dilanggannya wanita-wanita pelacur Dibelinya orang berbagai-bagai lagi jenayah yang dilakukan. Anehnya mereka ini bila diingatkan jangan berbuat begitu. Karena kamu nanti akan mati. Bila mati nanti kamu akan bertemu dengan hari akhirat. Sedikit pun mereka tidak endahkan. Bahkan dalam ayat 48 diberitahu. Kanubihi yastahziun. Mereka mengejek-ngejek pula Ejeknya pula peringatan yang diberikan oleh para ambia Kononnya mereka boleh dapat Menumpang Langit ini Sejuta tahun Tak Bila mereka mati mereka akan nampak Sesaat tersebut Bila mereka nampak Ketika itu mereka tak pernah terfikir Sedahsyat ini azab api neraka Allah ini yang dijelaskan pada ayat 47 yang kita bincang kemarin. Hari ini kita masuk ayat 48. Allah meneruskan lagi perihal ahli neraka yang melihat seksaan neraka. Apa kata Allah pada ayat 48 surah Az-Zumar? Wabadalahum sayyiatu ma Dan sudah tentu akan nyata kepada mereka keburukan-keburukan-keburukan perkara-perkara yang mereka usahakan di dunia dulu. Ketika itulah tuan-tuan akan nampak balasan yang mereka akan terima gara-gara perbuatan mereka yang mereka lakukan di atas dunia dulu. Allah tidak akan menghukum seseorang di luar daripada kesalahannya. Allah hanya akan hukum mengikut kesalahan yang dilakukannya Dan hukuman yang diberikan itu tidak akan melebihi, tidak akan mengurang Seperti mana yang ia lakukan, begitulah yang ia akan dapat di akhirat nanti Ketika itu dia akan nampak, kata Allah Setiap usaha jahat yang ia lakukan di dunia dulu Akan balasannya Maknanya di akhirat nanti kita akan memetik benih-benih jahat yang kita semai di dunia dan akan dipetik di akhirat nanti. Kita semai benih rasuah, kita akan diazab sesuai dengan orang yang menerima rasuah. Kita semai benih fitnah orang. Kita semai benih memijak orang. Kita semai benih melakukan perbuatan-perbuatan mungkar. Segala benih yang kita semai itu hasilnya akan kita petik di akhirat nanti. Tuan-tuan, saya nak bacakan satu hadis. Hadis yang jelas menampakkan bahawa manusia akan petik apa yang mereka buat di atas dunia ini. Satu hadis riwayat Imam Al-Bukhari. Hadis yang sahih. Di mana hadis ini riwayat Imam Abu Hurairah. nabi bersabda ya nabi bersabda apa katanya nabi menerangkan tentang satu jenayah yang dilakukan oleh orang yang di atas dunia ini bercakap tetapi tak melaksanakan apa yang dicakapkan Ajak orang tinggal mungkar, tiba-tiba dia yang melakukan kemungkaran. Ajak orang buat kebaikan, tiba-tiba dia sendiri tak buat kebaikan itu. Nabi jelaskan dalam hadisnya. Yu'ta birrajuli yaumal qiyamah. Fayulqa nar. Fatam daliku aktabu batnihi. Fayaduru biha kama yadurul himaru birrahah kata Nabi dalam hadis ini. Ya. Apa kata Nabi? Nanti di akhirat nanti akan dikumpulkan mereka ini. <tuh> di akhirat nanti seorang laki-laki akan dikeluarkan dan akan dilemparkan ke dalam neraka. Ususnya akan tertumpah keluar. Keluar ususnya terkeluar habis usus dari perut-perut. Dan dia akan berkeliling dalam neraka bersama mereka. Orang yang sudah ususnya terkeluar ni. Dia akan berjalan dalam api neraka. Kehulu hilir dalam keadaan ususnya sudah. Terkeluar daripada perutnya. Punya dahsyatnya pukulan di akhirat. Dia akan berkeliling dalam neraka bersama mereka. Seperti keldai mengelingi batu hilangnya. Ya, seperti keldai apabila dia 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 nak giling tepung dia akan jalan keliling keliling batu tepung itu ahli neraka akan berkumpul mengelilinginya lalu berkata wahai fulan apa yang telah berlaku kepada kamu bukankah kamu dahulu menyuruh kami berbuat kebaikan dan melarang kami daripada melakukan kemungkaran ahli neraka pelik mereka kenal orang ini Lalu mereka berkata, Ya Fulan, apa berlaku kepada kamu? Sehingga tercabut usus kamu. Dan kamu berjalan dalam api neraka ni macam orang gila. Kami kenal kau. Dulu di atas dunia dulu kau sering mengajak kami buat kebaikan dan meninggalkan kejahatan. Apa sudah jadi dengan kau? Lalu dia menjawab, Ya, aku pernah menyuruh kamu berbuat kebaikan. Kebaik. Aku pernah menyuruh kamu berbuat kebaikan tetapi aku tidak melakukannya. Dan aku pernah melarang kamu daripada melakukan kemungkaran. Tetapi aku melakukannya. Na'udzubillah imin salih. Sengaja saya bacakan hadis ini di awal. Untuk memberikan peringatan terlebih dahulu kepada diri saya sendiri. Yang banyak bercakap tentang tadabur Al-Quran ini agar insaf diri supaya mengamalkan dahulu apa yang diucapkan sebelum mengajak orang lain melakukannya. Karena azab yang sangat pedih bagi orang yang bercakap tetapi tidak melakukannya. Tercabut ususnya daripada perut. Lantaran kuatnya pukulan dan bakaran api neraka Allah Subhanahu SWT. Orang yang buat kejahatan di dunia ini. Akan melihat hasil kejahatannya di akhirat nanti Tentuan yang dihormati sekalian Keadaan azab dalam api neraka itu Kita tak boleh nak reka-reka keadaannya Kalau kita nak tahu bagaimana dahsyatnya azab api neraka itu Kita mesti membaca Al-Quran Dan Al-Quran sendiri boleh memberitahu kepada kita Bagaimana azabnya Sebab itu perkara gaib Mari kita lihat tuan beberapa ayat-ayat Quran yang sempat saya kumpulkan yang menceritakan tentang azab api neraka itu. Sama sekali kita lihat Allah berfirman dalam surah Al-Mu'minun ayat 24. Keadaan ahli neraka. Talfahu hujuhahum humun nar wa hum fiha kalihun api neraka itu membakar muka mereka dan tinggallah mereka di situ dengan muka yang huduh dan cacat. Dalam ayat ini sangat jelas Allah menceritakan kepada kita bagaimana wajah mereka akan dibakar dalam api neraka dan menjadi begitu huduh. Dalam surah Al-Qamar ayat 48, Allah menerangkan lagi tentang wajah ahli neraka. Yawma yushabuna finnari ala wujuhihim duku Al-Qamar ayat 48. Semasa mereka diseret di dalam neraka dengan tertiarap atas muka mereka. Serta dikatakan kepada mereka, rasakanlah bakaran api neraka. Dua ayat ini kalau kita cantumkan menunjukkan bahawa seksaan ahli neraka itu banyak tertumpu kepada wajahnya. Ketika diseret dalam api neraka. Yang diseret itu ialah mukanya. Bayangkan pasir api neraka yang membakar dengan bara-bara yang begitu panas maka mukanya akan diletakkan di bahagian bawah dan diseret di atas bara-bara api itu. Mengapa Allah Taala menerangkan bahawa muka ahli neraka akan dibuat seperti itu? Ini adalah kerana ramai orang atas dunia suka nak jaga air muka. Ya bagus jaga air muka, jaga standard tetapi kadang-kadang sanggup mengenepikan perintah Allah kerana nak jaga muka. Sanggup mengenepikan larangan Allah kerana nak jaga air muka, kerana nak jaga nama. Maka sesuai dengan itu, kerana nak jaga air muka kamu langgar perintah Allah, kerana nak jaga air muka kamu lawan perintah Allah, maka sesoeilah wajah mereka itu dihinakan terlebih dahulu di dalam api neraka dengan diseret muka mereka di atas bara-bara api neraka dan pada ketika itu wajah yang selama ini dijaga supaya dipuja dan dipuji orang akan menjadi huduh sehuduh-huduhnya sudahlah mereka itu wajahnya terbakar tuan-tuan Allah sediakan pula pakaian yang cukup menakutkan. Coba lihat dalam surah Al-Hajj ayat 19. Allah berfirman, "Haadha husman rabbihim. kafaru quti'at lahum min yusabbu min fawqi ru'usihim al-hamim." Maka orang-orang kafir akan disediakan untuk mereka pakaian dari api neraka serta dicurahkan atas kepala mereka air panas yang menggelegak. Dicurahkan di atas badan mereka air panas yang menggelegak. Dalam ayat yang lain diterangkan bagaimana yang dicurahkan itu bukan saja air yang menggelegak tetapi timah-timah cair yang menggelegak dicurahkan di atas kepala mereka. Allah Taala sebut dalam surah Al-Kahfi ayat 29. Ini. Kata Allah, "Inna a'tadna liz-zhalimiina nara ahaqabihim suradiquha wa hiya istaghiitsu yughaathu bima in kal muhli yaswal wujuh" Bisa syarabu wa sa'at murtafaqah. Kerana kami telah menyediakan bagi orang-orang yang berlaku zalim itu api neraka. Yang meliputi mereka laksana kemah. Dan jika mereka meminta pertolongan kerana dahaga. Mereka diberi pertolongan dengan air yang seperti tembaga cair yang membakar muka. Amatlah buruk minuman itu. Allah gambarkan bahawa panasnya tembaga cair itu yang nak dicurahkan ke atas muka ahli neraka. Kalau kita dekat dengan timah yang cair itu terbakar muka. Belum lagi dicurahkan di atas kepala dia. Kita dekat dengan bakaran timah cair itu muka boleh terbakar. Bagaimana ya Allah bila timah itu dicurahkan di atas kepala ahli neraka. Tuhan yang dihormati sekalian. Dalam surah Ibrahim, Allah subhanahu wa ta'ala menyebut, Taras sarabiluhum min qatiranin wa taqsa wujuhahumun nar. Surah Ibrahim ayat 50. Pakaian mereka daripada minyak ta. Pakaian mereka daripada minyak ta yang panas dan muka serta seluruh badan mereka diliputi oleh jilatan api neraka Allah. Badan sudah dilumurkan dengan minyak lalu dimasukkan ke dalam api, ya Allah. Ya Allah. Allah menceritakan kepada kita bagaimana api neraka itu sendiri. Tadi diceritakan kepada kita orang yang kena bakar Allah nak cerita juga kepada kita tentang keadaan api neraka itu. Allah sebut dalam surah Al-Furqan ayat 12. Idza ra'athum min makanin ba'id sami'u laha taghayyuzan wa zafira. Apabila neraka itu melihat mereka dari tempat yang jauh, kedengaranlah mereka suara marahnya yang menggelegak dan mengeluh suara marah api neraka tuan-tuan. Boleh didengari dalam keadaan menggelegak, gelegak dan mengeluh. Wa idza ulqu min ha makanan dayiqa muqarranina da'u hunalika Dan apabila mereka dihumbankan ke tempat yang sempit dalam neraka itu dengan keadaan mereka dibelenggu menjeritlah mereka di sana meminta sejenis kebinasaan oleh kerana dahsyatnya bakaran api neraka. Ali neraka minta agar mereka dimatikan. Tolonglah matikan kami, Ya Allah. Sudah tidak tertahan dan tertanggung lagi azab api neraka ini. Matikan kami, Ya Allah. Sedangkan di sana sudah tidak ada lagi kematian. Kulit yang terbakar akan diganti dengan kulit yang baru dan akan terus dibakar. Tidak ada jiwa yang akan mati. Kerana di sana Allah nak mereka rasa azab di atas pembohongan yang mereka lakukan sewaktu mereka berada di atas dunia terdahulu ter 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 kala. Inilah Allah Ta'ala terangkan dalam surah Az-Zumar yang kita bincang pada hari ini. وَبَدَالَهُمْ سَيِّعَاتُ مَا كَسَبُوا وَحَاقَ بِهِمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَحْزِعُونَ dan sudah tentu akan nyata kepada mereka keburukan perkara-perkara yang mereka telah usahakan. Dan mereka akan diliputi oleh azab yang mereka telah ejek-ejekkan. Maka dapatlah hasilnya. Karena itu tuan-tuan. Baiklah -tuan, sama-sama saya mengajak diri saya terlebih dahulu. Dan kita semua. Ingatkanlah diri kita tentang bakaran api neraka Allah Ta'ala ini ingatkan dosa kita ingatkan bakaran api neraka ini dan menangislah di hadapan Allah bertasbihlah beristighfarlah biar linangan air mata yang mengalir pada pipi kita mengenangkan buruknya dosa yang telah kita lakukan mengenangkan azab yang tidak terperi sakitnya di akhirat biarlah air mata itu nanti menjadi pembela kita di akhirat karena kita takutkan api neraka Allah Subhanahu wa taala. Orang yang takutkan api neraka Allah hidupnya tidak akan diserikan lagi dengan ketawa hilai. Orang yang takut kepada api neraka Allah hidupnya akan berseri dengan tangisan air mata di malam hari. Orang yang takutkan api neraka Allah orang yang akan sentiasa melakukan hubungan baik kepada sesama manusia. Itulah ganjaran dan akibat Baik Apabila kita beriman Kepada api neraka Allah Subhanahu taala Itu wujud benar Dan beriman bahawa seksaannya begitu dahsyat Tuan-tuan yang dihormati sekalian Hari ini, hari Jumaat, seperti biasa Saya membuka peluang kepada tuan-tuan Untuk memberikan Infak Kepada mahat kami di sini Mudah-mudahan infak yang tuan-tuan berikan pada hari ini memberi faedah yang besar kepada tuan-tuan. Sedekah-sedekah yang diberi kata Nabi, sedekah-sedekah itu boleh memadamkan api neraka Allah. Sedekah-sedekah yang diberi kata Nabi, boleh memadamkan murka Allah Ta'ala kepada kita. Ayolah kita menebus dosa dan kesalahan kita. Dengan kita menginfakkan sebagai rezeki yang Allah Ta'ala berikan kepada kita untuk diberikan kepada anak-anak tahfiz ini. Untuk kita belikan makanan kepada mereka, belikan alat-alat pembelajaran kepada mereka. Mudah-mudahan kitab Allah yang mereka baca itu yang mereka sematkan dalam hati mereka akan menjadi pembela kita di akhirat nanti insyaallah. Itu saja yang yang dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan ia memberikan kesan kepada diri dan jiwa kita. Esok hari Sabtu kita tak ada tafsir, hari Ahad pun tak ada. Tafsir ini kita buat dari hari Isnin sampai hari Jumaat 7.30 pagi ke 8 pagi. Sampaikan berita ini kepada kawan-kawan agar mereka juga dapat terus bersama kita mendengar tafsir ini setiap pagi. Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz, ustaz. Assalamualaikum. Salam. As -salam.